aplikasi Oma dan Hana. Oma dan Hana. Raya gembira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Omar, Hana, bangun. Hari ini kita raya. Yeay, raya! Jom mandi. Jom! Jangan lupa niat, ya. Niat? Niat mandi hari raya. Oh, ha'alah. Sahaja aku mandi sunat Aidilfitri kerana Allah Ta'ala. Hari ini hari raya, hari semua bergembira. Raya dengan Omar Hana, ya? Alhamdulillah.